Pertahanan hoki negara akan jadi perhatian di Piala Dunia 2014 lepas dikritik ketika meraih tangga ketiga cabaran juara-juara satu. Apa yang menarik, buat kali pertama peminat akan saksikan gandingan Muhammad Razi Abdul Rahim dan Kevin Lim yang dikatakan mampu wujudkan perisai paling kukuh melindungi gawang negara. Pemain paling bernasib baik tersenarai ke Piala Dunia ialah pertahanan Muhammad Razi Abdul Rahim. Dia menjalani pembedahan bahu 2 bulan lalu selepas cedera ketika beraksi di Liga Hoki India. Institut Sukan Negara menasihatkan Razi melupakan Piala Dunia demi kariernya. Namun peluang ini hanya datang sekali dalam 12 tahun. Memang kalau memang bagi saya keajaibanlah. Sebab ikutkan memang tak boleh lagi lah. Sebab tak strength tak berapa, tak sampai tahap yang sama seperti tangan kanan. Lah. Tapi itulah. Ya, saya cakap tadi, saya yakin pada diri untuk kembali pulih dengan cepat. Razi dianggap pemain paling lengkap. Dia pantas, memiliki stamina tinggi, tenang mematahkan serangan lawan dan mampu melaksanakan pukulan sudut penalti. Ketiadaannya jelas dirasai ketika Malaysia tewas di separuh akhir cabaran juara-juara satu apabila gawang negara mudah bolos di hujung permainan. Justru kehadiran Razi di The Hague pastinya melegakan kubu pertahanan negara. Seorang lagi pertahanan yang dijangka curi tumpuan, bekas pemain kebangsaan Jerman, Kevin Lim. Pada awalnya, kehadiran Kevin mencetuskan rasa tidak puas hati di kalangan beberapa pemain negara kerana dia dapat tiket ekspres ke Piala Dunia. Namun ketua jurulatih Mohd Damaraj Abdullah mempunyai alasan sendiri. Ujian pertama di cabaran juara-juara satu, prestasinya indah kabar dari rupa. Namun sedikit demi sedikit, pemain tinggi lampai ini mula serasi dengan rakan sepasukan sekaligus dikatakan pemain paling sesuai bergandingan dengan Razi di kubu pertahanan. It's definitely a positive factor. So when he's saying to everyone he has the same chance, so it's I think it's fair and I just want to be treated like everyone else on the field and I just try to get some performance on the field and that's all it is. Dharma pernah berkata gandingan Razi dan Kevin ialah penyelesaian terhadap kerapuhan kubu negara. Realitinya mereka belum pernah bergandingan dan The Hague akan jadi pentas pertama kedua-dua pemain ini turun sama-sama melindungi pintu gol Malaysia.